Kita teruskan. Kita nak welding tapak pagar dengan bearing. Okey. Okey. Kita dah pun weld tapak. Inilah tapak bearing eh. Tapak bearing roda eh. Okey, tapak bearing ni penting eh. Kita kena ganti. Kita pasang kepada pagar. Okey, beginilah kedudukannya nanti ya. Kita akan masuk. Masukkan dia. Okey, baik. Kita sambung lagi nanti.